Okey. Kita try pula dengan kita punya tunjuk muka adik ni sikit. Ha. Hai. Okey. Duk tanya tengok eh. Ai duk sapu tau. Kita nak cuci ni tau. Kita cuci, adik tangan lembut sikit sayang. Okey, kita cuci ni. Muka aku kau tengok tak? Yang tukang gosok tak tunjuk. Dia tengok, tak ada guna air kan. Ai nak cuci tangan you tau. Gunakan cakul, arang dan juga tanah liat. You ada pakai krim eh? Tak okey, lembut tangan dia. Gitu eh. Okey, you cium sekejap. Sedap. Sedap eh? Sedap, boleh dia serius. Serius eh? Serius. You tengok, tak guna air tapi dia jadi bentuk form. Tahu tak? Ya Allah, kat kedai makan kau. Kat kedai makan duk main gosok-gosok ni. And then, lepas you biarkan, lepas 10 minit, 5 minit ke 8 minit, you ambil white tissue, you lap. You tengok, dia tak, bila you biarkan, dia akan jadi form. Dia akan, nampak tak dia jadi form? Ini the magic. Charcoal base, face mask dan cleansing. Yeah? You tengok dia jadi apa ni, dia jadi form. Nampak tak? Okay, tunggu dulu. Tengok je magic dia. So, lepas 10 minit saya akan basuh benda ni dan kita akan tengok. Okay, you tengok eh. Nampak tak benda ni? Ada. Cantik kan? Baik. Okay, ini yang kena tunjuk kat Laila. Okay. Macam mas kan? And then, yang ni tunjuk ni. Yang ini, bila you dah pakai, you kena cepat-cepat tutup sebab dia akan vaporize. Sayang tau, krim ni. Inilah dia kata-kata charcoal base face mask ya, untuk deep cleansing. So, daun mati ya. Biasanya orang guna ingredient daripada situ. And then, lepas ni, you tengok eh. I tarik eh, tengok eh. Oh, kotor lah. Nampak? Oh, magic dia. So, apa I lap sini. Pinkish. Ha. So, nampak tak dia pinkish kan? So, bila you buat scrub ni, you jangan letak, you jangan buat dalam dalam aircon. Sebab aircon dia akan vaporize. Okay, so you lap dengan wet tissue ataupun tisu kering. Wet tissue ke you lap. You jangan basuh lagi, jangan bilas. Biarkan dia 5-10 minit sebab dia ada serum. Dia ada serap. You tengok. You tepuk. Lembab kan? So, bila you, katakan bila you basuh, you tak basuh pun tak apa. Tapi kalau you bilas, you biarkan air tu kering kat dekat kulit. Dia ada serap. Sebab dia ni, dia ada serum. Dia ada whitening effect and then deep cleansing. Tapi untuk matte detox charcoal base ni, you pakai seminggu 2-3 kali saja. Tak perlu pakai banyak. Okay? Terima kasih. Terima kasih kerana jadi model.